Hello, hai, Assalamualaikum. Hari ini cikgu nak tunjukkan dua suku kata yang sering adik-adik keliru. Yang pertama sekali ialah ini. Cuba tengok betul-betul. Tengok betul-betul. Okey, ini huruf apa? Okey, ini kaki payung tahi lalat. Huruf J. Huruf J. Okey, huruf J bunyinya J, J, J. Okey, jelas yang itu? Ini pula huruf A. Okey, mari kita gabungkan dua bunyi ini. J, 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 ja. Ja. J, A, ja. Okey, jelas yang itu? Dan suku kata kedua ialah Tara. Tengok betul-betul. Tengok betul-betul. Ini huruf apa adik-adik? Bulan sabit kaki payung. Ini huruf G. Huruf apa? Huruf G. Huruf G bunyinya G, G, G. Jadi jumpa dengan huruf A. A bunyinya A. G, G. Ga. Ga. G, A, ga. Jadi adik-adik jangan terkeliru di antara dua suku kata ini. Huruf J ada tahi lalat. Tapi huruf G ada bulan sabit. Walaupun dua-dua ada kaki payung. Ingat tau? Ini huruf J. Ini huruf G. J, A, ja. G, A, ga. Sampai jumpa lagi. Tata, titi, tutu. Bye-bye.